semua. Hari ini kami nak berkongsi resepi dari negeri Cik Siti Wan Kembang, iaitu Ayam Percik Kelantan. Jangan lupa subscribe dan share Coklat Getah Channel. Sebelum ni nak masak ambil masa yang sangat panjang. Banyak masa dan tenaga diperlukan untuk menghasilkan ayam percik. Tapi kali ni tak lagi. Menggunakan Philip pressure cooker, kami makan ayam percik ni dengan pulut kuning, dan yang istimewa kami juga turut makan bersama dengan ambuyat. Apa tunggu lagi? Semua orang boleh masak.